Rumi. Aja. Si cantik gua lagi lari. Gak usah bawa senjata. Simpan senjatanya. Cantik banget. Cantiknya. Tinggal 12. Yailah, si nomor 3 naik mobil. Gua merapat. Pasti AWM ini. Di sini dulu nunggu AWM. Hey, I need the scope. Loh, belum apa-apa udah chicken dinner. Kita buang-buang telur ayam ini. Gak ada perlawanan dah chicken dinner.
Aduh, MPV gua.